Boate. Kenalin kok ini. Orang garis kok mau. Kalau ini angkut, polis posasun asal singgar ya kerja. Tiada sesenggol nukul kelia. Polis posasun family sini garis si bokok kat jauh bos agak sokya. Coba beri dia bos eh. Eras kaya ke Hindi anak tahu eras kaiti dia. Nono kerja. Bos agak tinggi dia. Tidak nak. Hane. Ane eras kaiti. Eras kaiti dia Hindi. Nono kerja. Karena nono kerja hingga. Ani gari tini pokok saja, abang 100% garanti di sini mana? Ani gari pokok saja. Ini polis mau satu, ani ni macam India ni je kerongga jadi bising di singmani orang no respect dulu, hah? Tini ada respect no nor tang ya seng nerinya. Nara payah, nara payah lagi. Sama semua kelainan. Nono sistem gangga. Siapa nara payah lagi? Nara polis payah payu. Ain bay tanya semua. Anak-anak jadi semua, sama ini kelainan. Polis ada nggak ada? Tangga tahu orang ni, jadi awak siapa? Sungguh orang yang kau lihat. Sudah ansa jung ya awak zaka. Anu ansa jung mana ya mui ya? Ansa jung ya belum zaka tu. Ani senior officer aku. Aja senior officer dia se. Nororab borang busam borang putar kelang. Tangga ke noror hanya putarin kibir kamu. Nara ama haiya sing tu seni je mansang jor tu. Noror baki manka. Anu kelai jengu. Noror baki cesta kaki anu noror. Oh zaka an tong tu. Orang gari baki bohong noror. Siap dia kar tong noror baki orang gari bohong tu kata salah. Bagi noror tong, sedikit kali bukan angor tong tong naik tong, baru mungsa kaya, baru mungsa kaya. Again, ayah aku be. Ayah enggak aku be. Ayah aku gothan bagi tam sanam sukini. Oh gothanan ini bagai, ang kaham ke Simon ka, orang sila itu nya share pi pulih tongo, amno kuno sini pisas kerei, amno sini kuno pisas kerei, ang korway baksan tong tongo, baru wakari pokok kelangkang mana, baru mungsa kaya. Polis okay, gari bolehkan sekarang orang supaya jaga orang. Gari pokoknya ni sekarang baru orang supaya jaga. Sini serai orang nori orangka, baru gicca kiri tu bape orang gari nu pokok orangka. Enggak jaga pokok punya orang ke siapa? Abah pokok naik orang ke orang ni serai orang lo. Sama boh parti ni berak pun parti. Parti pata abang saya ni orang duskari tu orang gunda bahani payoh macam pokok payoh. Enggak tabuk tam sana musung lu korong lo pun sini. Lu korong lo sana musung lo sah bayar komunan serta kau lama kerja.